Salam sejahtera, berita terkini dipetik daripada malaysiakini.com. Rafizi dedah projek RM 285 juta diluluskan MOF lepas parlimen bubar. Timbalan Presiden PKR Rafizi Ramli mendedahkan satu lagi surat yang mendakwa kerajaan cuba memberikan kontrak bernilai berbilion ringgit kepada syarikat Kroni. Surat berkenaan adalah berhubung projek naik taraf loji bagi kawasan tadahan pembentungan bernilai RM 285 juta di Kelang Selatan bertarikh 27 Oktober. Rafizi berkata projek itu diluluskan 17 hari selepas parlimen dibubarkan pada 10 Oktober. Surat itu didakwa daripada bahagian perolehan kerajaan kepada Ketua Setiausaha Kementerian Alam Sekitar dan Air. Ia menyatakan bahwa Kementerian Keuangan telah meluluskan projek berkenaan kepada syarikat sama yang terlibat dalam dua lagi projek tebatan banjir oleh KASA bernilai RM 285.334.744.40. Surat ini mengesahkan bahwa ada projek yang diluluskan oleh menteri-menteri BN dan PN selepas parlimen dibubarkan yang secara jelas melanggar undang-undang, kata Rafizi dalam sidang media di Ibu Pejabat PKR hari ini. Malaysia Kini telah beberapa kali menghubungi syarikat itu untuk mendapatkan maklum balas mereka, tetapi tidak berjaya setakat ini. Rafizi sebelum ini menyifatkan syarikat tersebut sebagai syarikat kroni UMNO. Dia juga sebelum ini mendakwa syarikat itu turut dianugerahkan dua kontrak secara rundingan terus bagi projek tebatan banjir daripada KASA bernilai RM 578.6 juta dan RM 2 bilion. Rafizi berkata dengan surat terbaru ini bermakna Menteri Sementara KASA Tuan Ibrahim Tuan Man dan Menteri Keuangan Tengku Zafrul Abdul Aziz tidak lagi boleh menafikan terdapat projek yang diluluskan selepas parlimen dibubarkan. Dia juga mengingatkan bahwa mereka tidak boleh berselindung di sebalik ulasan pentadbiran dengan mengatakan surat setuju terima belum dikeluarkan kepada syarikat itu dan Tuan Ibrahim tidak boleh mendakwa tidak mengetahui perkara itu. Sambil memberikan penjelasan ringkas mengenai prosedur proses perolehan, Rafizi berkata cadangan projek itu perlu datang daripada kementerian. Dalam kes ini, KASA yang kemudiannya akan memutuskan bentuk tender untuk projek tersebut sama ada tender terbuka, tender terhad atau rundingan terus. Katanya sekiranya kementerian mencadangkan sebarang keadaan kaedah selain tender terbuka, kelulusan Kementerian Keuangan adalah diperlukan. Begitu juga bagi mana-mana peruntukan projek yang melebihi harga tertentu, kelulusan Kementerian Keuangan juga diperlukan. Tambahnya, setelah Kementerian Keuangan memberikan kelulusan, Kementerian mengeluarkan surat setuju terima SST kepada kontraktor dengan merujuk kepada surat kelulusan dari Kementerian Keuangan. Oleh itu, bagi tujuan menentukan sama ada kelulusan sesuatu projek diberikan selepas tarikh pembubaran, tarikh yang dirujuk ialah tarikh apabila Kementerian Keuangan memberi kelulusannya, kata Rafizi. Katanya setakat ini, projek-projek yang telah diluluskan ini masih belum dikeluarkan surat setuju terima SST kepada syarikat berkenaan susulan pendedahannya yang bermakna projek-projek itu telah diluluskan tetapi kerja-kerja tidak dapat dimulakan. Rafizi kemudian mempersoalkan apakah projek itu diluluskan secara tergesa-gesa untuk mengumpul dana pilihan raya umum ke-15. Selain itu katanya Tuan Ibrahim dan Tengku Zafrul perlu menjawab beberapa persoalan. Katanya kedua-dua menteri itu perlu menjelaskan apa hubungan mereka dengan syarikat tersebut sehingga sanggup memberikan kontrak besar bernilai kira-kira RM 5 bilion kepada sebuah syarikat bermasalah. Selain itu katanya, mereka juga perlu menjelaskan apakah benar kos bagi ketiga-tiga projek itu boleh dijimatkan sehingga RM 150 juta melalui tender terbuka seperti yang dianggarkan penjawat awam yang memberikan maklumat tersebut. Rafizi berkata monopoli projek-projek besar oleh sebuah syarikat menyebabkan kerajaan tidak mendapat harga yang terbaik berbanding jika diadakan secara tender terbuka. Saya ingin mengingatkan pengundi-pengundi bahwa projek-projek ini belum dikeluarkan SST hanya apabila saya mendedahkan kepincangan dalam proses perolehan. Jika BN atau PN menang dalam PR15 dengan kelulusan yang telah diberikan setakat ini,
proyek-proyek ini akan terus diberikan kepada syarikat itu. Sia-sialah pengorbanan penjawat awam yang mengambil risiko mendedahkan perkara ini, katanya. Rafizi berkata sekiranya gabungan parti lain menjadi kerajaan selepas PRU, kelulusan proyek daripada Kementerian Keuangan itu boleh dibatalkan. Tuan Ibrahim sebelum ini berkata, dia akan memfailkan saman fitnah terhadap Rafizi, manakala Tengku Zafrul berkata kelulusan proyek tebatan banjir bernilai RM2 bilion itu adalah mengikut undang-undang.